Okay, good. Okay, pertama, Pakcik nak mulakan. Pakcik kenalkan diri Pakcik. Nama Ramli Mat Akil. Nama samaran Daeng Ramli Akil yang tantangan lukisan ni. Satu lagi nama samaran Pakcik ialah Abu Hurairah. Satu lagi ialah Raden Mas Said. Okay. Umur 63 tahun. Dan mula melukis pada usia 5 atau 6 tahun, belum sekolah lagi. Mula lukisan dengan jenis dipanggil realism ataupun yang boleh dipahami aliran realism bermaksud lukisan tu kalau awak tengok senang faham. Misalnya orang, kita lukis gambar orang masa sebelum sekolah lagi. Pemandangan masa sekolah, sekolah menengah. Kemudian masa muda jadi pegawai kewangan, pakcik melukis abstrak. Abstrak tu bukan realism lah. Abstrak tu ialah lukisan yang macam ni lah. Macam yang, siapa nama ni? Tak kenalkan diri, nama? Ayupa Irani. Ayupa Irani. Ayupa Irani. Irani. Irani, okey. Ainul Madira. Ainul Madira. Anis Hafiqah, seorang lagi? Nurul Akhil. Nurul Akhil lah semua bidang kesenian, aliran kesenian. Dan kan sekarang dah pelajar di Poma. Jadi apa soalan ni? Cuba tunjukkan. Sepanjang tadi, Pakcik cakap gelaran Pakcik Abu Hurairah. Abu Hurairah. Itu moyang Pakcik lah. Yang di Mekah tu, Abu Hurairah moyang Pakcik. Kenapa nama itu digunakan? Yang pertama sebab nama itu nama samaran supaya orang yang memusuhi pakcik atas nama Daeng Ramli Akil kurang sedikit serangan kepada pakcik melalui Facebook ataupun Instagram taklah, melalui email kan. Itu satu. Cuba soalan pada subjek iaitu seni lukis ataupun kesenian. Karya pertama pakcik, karya apa dan berapa lama pakcik buat karya? Okay, karya pertama pakcik atas tanah, atas pasir. Waktu itu umurnya 5 tahun. Lukisan atas pasir halaman rumah tu masa umur pakcik dalam 5 atau 6 tahun itu melukis belum sekolah lagi. Atas pasir biasanya sekitar macam ni lah. Kalau waktu kecil kampung tengah Kuantan tu, bila sekitar ini 3 lebih petang pakcik menyapu daun-daun kering depan halaman rumah kampung tu. Lepas tu halaman tu luasnya separuh padang bola tu, pasir putih. Sekitar macam ni pakcik dah siap mandi. Biasanya peraturan mak anak-anak mandi dulu untuk pembangun pabrik kan. Dia akan melukis lah. Lukis biasa dalam 3 jam, 4 jam, banyaknya gambar orang. Banyaknya gambar pemandangan. Itu. Dan hampir setiap petang dalam tempoh setahun, kita katalah jumlah lukisan tu lebih daripada 300 buah. Besar-besar lah. Okay. Esoknya embun, malam embun turun, besok dah hilang. Jadi ayah pakcik, Mak Akil, beritahu pakcik sia-sia dia kata lukis sebab terpadam. Jadi pakcik beritahu pada ayah, bapak masa itu, nanti dia akan lukis di atas langit. Jadi bila sampai langit nanti, takkan padam. Jadi bila pakcik membesar dengan melukis, jadi guru seni lukis pun, saya bermula jadi guru mengajar seni lukis dan juga seni. Jadi pakcik fikir, masa itu dapat, sebelum tu masa pakcik lepas ke dalam entah macam mana mohon dapat tawaran University of London. Tapi pakcik tak boleh pergi waktu itu sebab dia nak beasiswa, minta beasiswa kerajaan Malaysia tak beri. Jadi pakcik tak dapat pergi, pakcik kan nak pergi sendiri. Tapi masa dah jadi guru tu kan, berhenti guru, pergi sendiri dengan seorang kawan Heng, dia pun dapat. Tapi di bidang accountant.
pakcik fikir sebulan, akhirnya tak dapat pergi. Pasal pakcik fikir, kalau pakcik berhenti guru, tak ada gaji, pergi pegawai pelajar, bimbang kalau adik-adik yang masih sekolah, pasal berhenti kerja, berhenti sekolah kan, tak ada duit kan. Artinya nak menjawab soalan tadi, soalan yang pertama, okey pakcik langkau. Masa mengajar jadi guru, pakcik mula melukis yang lukisannya gambar portret kanak-kanak. Itu dia pertama kali dijual. Tahunnya tahun 19. Okey, boleh. Ya, ya. Tapi lemak kena makan banyak tau. Okay. Dan jual lukisan portret kanak-kanak itu. Kanak-kanak umur putih. Kanak-kanak. Tahun-tahun. Ada seorang kawan. Cikgu juga, Robert Tan Kim Chiu. Pakcik jual lah lukisan tu. Dia nak bayar 100, tapi pakcik kata RM5 dah sebuah. Masa itu dah mengajar lukisan dah, mengajar sains dah. Jadi dapat duit tu kata beritahu kepada Robert, kawan serumah, sewa di lauk. Kata kena beli makanan, beli nasi, tak ada duit. Masa itu kan, dari kecil itu dulu, sokong adik-adik di sekolah. Di Kuantan, dia mesti bayar. Jadi bila pakcik terfikir, RM5 beli, jual, dapat duit. Artinya, pakcik boleh cari duit melalui lukisan. So, pakcik boleh banyak buat koper tuling, lukisan di atas tembaga. Pakcik boleh jual. RM250 sebuah lukisan lah. Sebuah lukisan tembaga besarnya dalam 2 kaki kali 3 kaki. Kemudian ketua balai polis Rauk Haji Talib, dia order atau pesan sebuah lukisan 4 kaki kali 8 kaki lukisan tajuk dia, dia guna bahasa Inggeris, sunrise ataupun matahari terbit, tapi mesti abstract. Pakcik buat, dia bayar pakcik RM400. Berikutnya pakcik jual lah. Akhirnya lukisan tahun-tahun 80-an waktu dia jadi guru, pakcik mengajar pelajar Cina sekolah Amerika Kencing. Batik, lukisan batik atau batik painting, koper tuling, tata baga, beras tuling atas kapingan beras, kemudian buat sculpture, buat cetakan, buat abstract dan jual. Banyaklah. Okay. Baik, soalan berikutnya. Panjang pakcik pun dalam bidang ni, dah berapa banyak pameran yang pakcik? Lebih daripada 20 kali. Pameran yang pakcik ambil bahagian lebih daripada 20 kali. Dan jumlah lukisan yang di atas kanvas pakcik hasilkan lebih kurang 500 lebih lah buat. Pakcik boleh melukis semua benda. Daripada orang, pemandangan, binatang, lukisan abstrak, aliran-aliran yang pakcik boleh buat dan telah buat, lukisan dipanggil apa, expressionism, yang expressionism dimaknanya aliran lukisan yang begini, buat terus. Fikir je, rasa je, terus buat. Macam ini ialah COVID-19. Ini biasa langit Mekah ketika kelahiran Nabi Muhammad. Kalau yang agak lama sikit, aliran ini dipanggil impressionism. Maknanya fikir dulu, rasa dulu, baru buat. Itu ialah fikiran dipendam dulu. Kalau lebih lama dipendam, dia dipanggil post-impressionism. Okay. Berikutnya, pakcik bila dah siapkan doktor dalam bidang lukisan, pakcik kaji aliran jenis cubism. Cubism ni maknanya dia ada cube-cube. Empat persegi dan sebagainya. Itu pakcik, itu sahaja pakcik dah buat dalam 100 lebih buah lah. Itu dalam bidang aliran cubism. Jadi artinya kalau keseluruhannya jumlah lukisan pakcik yang pakcik dah hasilkan yang betul-betul yang umum lebih pada 1,000 buah. Besar kecil itu. Tapi yang standardnya maknanya yang kita kata rasmi lah, sekitar 500 lebih buah. Sekarang ni masih dipamerkan di Malaysia, ada galeri Malaysia sampai sekarang.
di Universiti Malaysia Pahang masih sampai sekarang. Pak Buah, sebenarnya ada Pak Buah juga. Di Galeri Daiichi, Buah Pinang, dua tempat. Buah Pinang satu, Sukan Petani satu, ada 6 buah. Itu aliran yang panggil tadi yang tadi lah, Expressionism. Tajuknya ataupun temanya ialah Soul of the Dragon atau Angry Chinese ataupun Cina Marah. Itu kajian Pakcik. Siri Cina Marah ni Pakcik dah buat dalam 42 buah siri. Buah lukisan. Sebelum tu ciri siri Langit dan Awan 42 atau 43 buah. Itu semua dah dijual lah pada orang lah. Yang Angry Chinese ni dalam 40 buah dah. Dah di tangan orang lain lah. Kemudian lepas apa lagi siri yang agak tu siri Kuasa Rakyat dalam karya-karya P. Ramlee, filem dan lagu. Itu Pakcik pamerkan di Galeri Himpun Shah Alam tahunnya 2018. Dia itu dua laku daripada 20, dua buah laku dibeli oleh Tan Sri Kamarul Arifin, bekas Duta Malaysia ke New York. Seorang lagi ialah yang membelinya Dr. Syed Hussein Ali, pengurusi Yayasan Pahang. Pengurusi Yayasan Sepahawang. Kita janji akan dapat RM10,000, harga sepuah RM5,000. Turunkan daripada RM30,000 sebuah untuk cuba lariskan. Dapat RM5,000, 2 buah RM10,000, pakai sedekah pada Yayasan Usmawan RM5,000. Saya ambil RM5,000 sahaja. Macam lukisan. Juga ada sebuah pakcik sedekahkan kepada tabung siswa Universiti College Yayasan Pahang. Itu yang berkait dengan hal Chancellor Universiti College Yayasan Pahang tu, Tengku Azizah lah. Sebuah besar juga lah dalam 3 kaki kali dengan 4 kaki lebih lah. Sebuah lagi ke Aswara, tempat Pakcik belajar sekarang ni. Sebuah lukisan yang bertajuk